in mu'minah, tiap-tiap orang adalah penting semaya. Lepas tu kita kena semaya pun mengikut sunnah Nabi, mengikut Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita masih lagi berada di dalam sebagai tumpuk tambah ayat 1 sampai ayat 11 di dalam suratul mukminun. Alhamdulillah Allah Taala mula ayat yang yang kedua di dalam suratul mukminun dengan firman-Nya, alladzina hum fi salatihim khashi'un. Berjayalah orang-orang mukmin, orang beriman, iaitu mereka yang solat ataupun mereka yang khusyuk di dalam solat. Allah tingkat juga dengan walladzina hum ala salawatihim yuhafizun. Okey. Ayah, walladzina hum ala salawatihim yuhafizun. Dan orang-orang yang memelihara, tetap memelihara solat mereka. Jadi penting ha semaya ni. Dalam hidup seorang mukmin mukminah, tiap-tiap orang adalah penting semaya. Lepas tu kita kena semaya pun mengikut sunnah Nabi, mengikut ajaran Nabi. Nabi royak kepada kita, wasallu kama raaitumuni usalli. Dan musmayalah seperti mana kamu melihat aku semaya. Pas kita tak ada tengok Nabi semaya, sahabat Nabi lah orang yang tengok Nabi semaya. Sahabat tu lah duk tulis siapa royak satu persatu. Siapa ke kita hari ni pun alhamdulillah kita masih lagi duk turut ajaran Nabi yang Nabi semaya pada waktu tu. Satu kisah panok ada di dalam Sahih Al-Bukhari nomor 131. Hadis dicerita daripada Malik. Dia katanya, ataina ila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa nahnu shababatun mutaqaribun. Dia katanya kami satu kumpulan orang-orang muda. Ni orang-orang muda belakang ni, orang muda ni orang penting. Bukan arti orang tua, orang tak penting, tapi orang-orang muda ni adalah orang untuk nak ganti tempat orang-orang tua pada masa depan. Jadi Malik ni, dia royak katanya, kami gi ke masjid Nabi. Wa nahnu shababatun mutaqaribun. Kami ni adalah orang-orang muda yang umur sebaya. Umur lebih kurang. Mutaqaribun artinya, kalau tua pun tak tua sangat, kalau muda pun tak muda sangat. Maknanya umur lebih kurang. Fa'aqamna indahu 20 yawman wa laylah. Malik ayat katanya kami orang-orang muda ni duduk di masjid Nabi lebih kurang 20 hari 20 malam. Masya-Allah dah. Pakat gi iktikaf di masjid Nabi lah. Pak rem. Nak kau kai masuk dalam duduk di masjid Nabi. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rahiman rafiqa. Malik ni ayat katanya adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rahiman rafiqa, adalah orang yang lemah lembut, pengasih. Nabi orang tak kasar. 20 hari yang orang-orang muda ni tengok, dia boleh sifat katanya Nabi adalah orang yang lemah lembut. Masya-Allah, ni nak terikat dengan hidup Nabi. Falamma zanna anna qad ishtahaina ahlana au qad ishtaqna. Bila Nabi duk tengok perhati orang-orang muda sudah pun banyak hari dah duduk, boleh jadi teringat kepada keluarga ahli ataupun berasa nak kelik dah. Sa'alana amman tarakna ba'dana fa akhbarnahu. Lalu itulah Nabi pun tanya, tanya ha keluarga duk kerja gapo, duk buat gapo, keluarga duduk macam mana, makan minum macam mana. Lalu itulah
puak-puak kami, orang-orang muda ni royak kepada Nabi. Qal. Berroyak kepada Nabi, Nabi pun royak. Irji'u ila ahlikum. Kamu kembalilah, keliklah kepada keluarga. Sebab apa? Sebab banyak hari dah ni duduk dalam masjid. Nah, 20 hari, 20 malam dah ni. Fa'aqimu fihim. Giduk sekali lah dengan keluarga. Sebab banyak hari dah. Tinggal. Wa'allimuhum wa muruhum. Ngajarlah keluarga kamu. Dan suruhlah perkara-perkara urusan dalam agama. Wa zakara asya' ahfazuha wala aula ahfazuha. Nabi royak banyak-banyak perkara pesan kepada orang-orang muda. Malik ni royak katanya ada setengah-setengah aku ingat, ada setengah-setengah aku tak ingat. Banyak. Lepas tu Nabi pesan wasallu kama raaitumuni usalli. Mung semayalah seperti mana mu tengok aku semaya. Fa idza hadaratis salatu falyu'adhdhin lakum ahadukum wal ya'ummakum akbarukum. Apabila datang sampainya waktu semaya, hendaklah seorang kamu tolong bai. Ha ni penting dah. Tolong bai tak ada kira bukan di masjid saja dak. Di mana-mana tempat pun suruh bai. Azan. Lepas tu hendaklah orang yang paling tua sekali naik jadi tu imam di kalangan kamu. Maknanya hormat kepada orang tua, haikiat. Orang tua yang pandai baca Quran. Nak. Ha tu. Molek benar kalau sekiranya orang-orang tua pakat naik jadi tu imam. Ha ni bukan arti katanya orang muda tak boleh naik jadi tu imam. Nak. Sebab satu lagi saya cari dalam hadis nah. Iaitunya hadis dalam Sahih Muslim. Di dalam Kitabul Masajid, hadis daripada Abi Mas'ud Al-Ansari radhiyallahu anhu. Ya katanya sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah. Hendaklah orang yang naik jadi tu imam ataupun orang yang menjadi imam kepada satu-satu kaum tu, iaitunya orang yang paling pandai sekali baca Quran. Ha tengok ya tok situ mula-mula. Fa in kanu fil qira'ati sawa'an fa a'lamuhum bis sunnah. Tapi kalau sekiranya orang tu ada belaka hak pasal baca Quran pandai belaka, ha pilih lagi orang hak lebih pada tu, orang hak alim dengan sunnah Nabi. Ha Nabi raya lagi fa in kanu fis sunnati sawa'an fa aqdamuhum hijrah. Kalau lah pandai baca Quran sama belaka, sunnah Nabi pun pakai alim belaka, maka carilah orang yang paling lama hijrah hidup di kampung tu. Orang yang dia panggil orang yang naik tongtin, yang duduk lama, ha, ya tu lebih molek. Fa'inkanu fil hijrati sawa'an fa'akdamuhum silman. Kalau sekiranya orang yang duduk dalam perhenti, sama belaka, maknanya rung tular belaka, maka carilah orang hok masuk Islam awal. Nah, kalau zaman dulu lah, maknanya orang hok dulu. Kalau nak bagi banding katanya dia ni 30 tahun dah masuk Islam. Dia ni berapa? Baru 5 tahun. Tapi walaupun dia pandai baca Quran, dia alim sunnah. Ah, utama lagi orang hok masuk Islam lama. Nabi raya lagi. Wala ya ummanna rajulur rajula fi sultani. Janganlah mengimamkan seseorang lelaki ke atas seorang lelaki dalam hak retoh dia. Maknanya kalau ke mana? Kalau lah siapa yang krong tepat tu, kalau kita kira kat tu imam lah. Nak tu imam di masjid ni, orang lain jangan gaduh naik jadi tu imam. Kalau sekiranya tu imam dalam perhenti tak izin, tak boleh. Kecuali orang yang jadi tu imam tu, dia kaya tak apalah, naiklah. Siapa-siapa nak naik, asal ke boleh jadi tu imam, naik. Ha tu tak apa. Jangan sama sekali kita naik jadi tu imam dengan kita tengok tu imam di tempat tu ada tapi kita pop naik. Ha ni tak boleh. Kalau sekiranya dia tak izin. Gampang lagi. Wala yaq'ud fi baitihi ala takrimatihi illa bi izni. Ha ni nak pergi kot tajuk lain sikit. Hubungnya dengan rumah dia. Rumah tu rumah orang lah.
kita tak boleh sama sekali gidud mas gi ke rumah orang dengan tua dia tak izin kita masuk, kita beruh masuk dalu dah. Ani tak boleh. Kecuali dengan izin dia. Ani alhamdulillah dak. Ajaran Nabi belakang ni yang sakuk dengan orang-orang yang apa? Jadi imam. Hak pentingnya hasmaye ni, saya nak royak hasmaye. Iaitunya kita kena turut ajaran Nabi dalam hasmaye, patu usaha wing ngaji cara Nabi semaye ni, iaitu jadi titik. Nah, jadi milimet kita semaye supaya dengan Nabi. Fa innaka. So lagi dah. Dalam tu sama. So lagi dalam hadis apa? Hadis dicerita daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Dia royak katanya Rasulullah satu kali dah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dakhala al-masjid. Nabi masuk dia dalam masjid, fadakhala rajulun fa shalla fa sallama ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam faradda. Ada seorang lelaki masuk sembahyang. Nah, lepas pada tu boyo wis salat sudah. Dia wis salat ke Nabi. Orang lelaki saat ni. Nabi jawab salam dia. Nabi kata gana? Irji' fa salli. Mung ananya gana eh? Nak terjemah. Mung ulas semaya semula. Walaupun irji' tu makna kembali. Maknanya gi semaya semula. Fa innaka lam tusalli. Sebab saat ni mung tak semaya lagi. Dia tu pun wasa heret, gana aku semaya dah. Tapi Nabi suruh semaya semula. Faraja'a yusalli kama salla. Orang tu pun semaya semula. Supaya dia semaya hak awal saat ni, semaya mula-mula saat ni. Thumma ja'a fa sallama 'ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Lepas pada tu dia mari jumpa dengan Nabi semula ni, orang lelaki tu. Faqal, Nabi katanya irji' fa salli fa innaka lam tusalli. Mung semaya semula. Sebab mung semaya saat ni belum lagi semaya. Thalathan. Nabi sebut, Nabi suruh sampai tiga kali. Suruh semaya semula, semaya semula, semaya semula. Faqal walladhi ba'athaka bilhaq ma uhsinu ghairah fa'allimni. Orang lelaki saat ni barulah dia sebut demi Allah yang bakit Nabi dengan kebenaran. Maknanya Nabi tak ada roh orang lebih pada Nabi. Nabi seorang lah yang Allah Ta'ala hatta untuk mengajar kebenaran. Gapo lagi hak lebih pada ning Nabi, lagi Nabi. Saya nak semaya pasal mana? Tolong ngajarlah saya. Tiga kali dah saya semaya. Nabi pun royak ni. Hak ni sebagai pengajar kepada kita. Nak jadi kita molek semaya. Nabi katanya, faqal idha qumta ila salati fakabbir. Apabila mung bangun nak semaya. Maknanya mung diri betul. Mung takbir lah. Thumma qra' ma tayassara ma'aka min al-Quran. Lepas pada tu bila masuk dalam semaya, mu bacalah apa sahaja yang mudah bagi kamu yang ada di dalam Quran. Maknanya lepas pada baca Fatihah kan, bacalah surah mana-mana nak baca. Thumma raka' hatta tatma'inna raki'ah. Lepas pada tu mu rokok sehingga rokok mung tu apa? Tamak ninuh. Maknanya tenang mung semaya. Mu rokok, jangan gaduh, cuh, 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 cuh. Sebab apa? Sebab Nabi duk perhati orang tu semaya sampai tiga kali. Masya Allah, cepat. Cuh, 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 pop, sudah. Cuh, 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 pop, sudah. Inilah yang Nabi besar. Mung jadi rokok, tamak ninuh molek. Lepas pada tu, thummarfa' hatta ta'tadila qa'iman. Lepas pada tu, mung bangun. Sehingga mung berdiri betul. Jangan gaduh lagi. Tulai belakang jadi betul dulu. Belum pada nak rokok. Thummasjud hatta tatma'inna sajida. Pada tu mung sujudlah. Sehingga tenih tetap sujud. Thummarfa' hatta tatma'inna jalisa. Lepas pada tu mung bangun. Bangun artinya duduk di antara dua sujud tu. Duduk rabbighfirli tu. Sehingga tetap kamu duduk. Waf'al dhalika fi salatika kulliha. Dan membuatlah macam ni dalam semua semaya mu. Maknanya setiap rakaat dan setiap kali mu semaya, macam itulah mu semaya. Jadi kita ni alhamdulillah dak. Hak nak name di sini,
iaitunya hubungi dengan semaya kita. Tak ada kira dah lelaki, perempuan, we jadilah kita semaya, tenih jiwa kita. Bila kita mula semaya, siapakah suk kita semaya, usaha we jadi khusyuk. Saya kecik acak kali benda ni dah, minta maaf ni. Semaya terawih kita. Kalau dah kita tak khusyuk, hati kita lagi rata. Letih tu ime baca. Parah tekok-tekok tu ime tak. Gerang, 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 gerang. Hati kita ni gih bi. Tak tahu tanya gimana ni. Khabar-khabar semula bila tu? Tu ime rokok. Allahu Akbar. Ah, rokok dah weh. Ha. Tu ime baca, baca, baca. Ah, sujud dah weh. Tekah tu kita khusyuk. Kadang-kadang tekah tu ime mengisok tu. Ah, kita mula khusyuk. Tekah dia, dia mengisok. Ada cerak ni. Ada cerak ni. Ayat azab cerak. Azab ayat neraka ni. Ha, tu tekah tu bahasa khusyuk. Tapi kalau sekiranya tu ime duk baca, baca, baca dengan kita. Minta maaf dah. Dengan kita tak tahu katanya. Isi ke apa nama yang tu ime duk baca. Ya mula dah lupa tu. Kita kena yakin katanya syaitan yang selalunya duk uji kita ni. Banyak benar. Ya duk gelak kita nak jadi kita. Lalai dalam solat kita, masya Allah. Ini usahalah kita ni. Jadi nampak katanya kita usaha nak jadi semaya kita khusyuk sebanyak mungkin. Gapo hak kita boleh buat, kita buat. Alhamdulillah. Sebab tu nak usaha jadi semaya kita tu jadi ruh. Saya nak ayat hak tu. Semaya kita jadi ruh sungguh-sungguh. Sama ada kita reti bahasa Arab ataupun tak reti bahasa Arab. Biar bukan katanya reti bahasa Arab tu orang khusyuk semaya. Tak. Orang Arab pun lalai juga semaya. Ha ni. Ni gitulah. Saya nak royak dah katanya semaya ni adalah benda penting dan benda tu adalah akan disoal mula-mula sekali selepas daripada kita mati dan kita akan dibakit di akhirat pun. Semaya kita lah yang akan disoal. Alhamdulillah. Ini minta maaf dah. Saya dah tengok dan dah cala ni, iaitunya semaya tahajud di Mekah. Lah ni pukul 1.48 minit. Duduk di dalam surah Sad. Duduk dalam surah Sad. Ni tu ime sedang-sedang duduk baca sekarang ni. Iaitunya dalam surah Sad. Ya hipung. Maknanya dia girai-girai dalam semaya terawih dan semaya tahajud. Ya ubong, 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 ubong. Esok semaya terawih macam tu lah. Ya ubong, ubong, ubong pula. Nak ayat katanya, dia tak ada baca sejuh dak semalam. Dia baca sekadar, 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 sekadar. Sebab dia pergi hubung semaya tahajud. Biasanya semaya tahajud di Mekah, dia mula dengan surah lain. Dia tak campur dengan surah. Dia tak campur dengan apa ni, qira'ah yang dibaca dalam semaya tahajud. Tapi tahun ni, dia hubung. Dia hubung selalu. Jadi hubung semaya, hak semaya terawih katik. Dan semaya tahajud katik. Inilah lebih kurang yang saya royak kepada kita nak hubungi dengan solat dan kelebihan-kelebihannya yang bersangkut dengan solat kita. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.